Okay, hari ni sis akan masak nasi biryani. Okay, kita ni bawang untuk hiasan ni dulu. Okay, so kita dah goreng dia sampai macam ni. So ni dah boleh angkat. Ni adalah perapan yang kita dah perap dia. Ayam. So kita ambil yang dah perap ni, so kita masukkan ke dalam. Okey. Ambil lagi. Ambil je dia dengan macam perapan-perapan ni, kita masukkan. Okey. Cari lagi ayam-ayam ni. Kita masukkan lagi. Ha, so dah sampai di sini lah. Kita goreng dia jangan sampai sampai garing lah. Goreng macam apa tu? Bagi dia basah-basah tapi jangan garing sangat. Okey. Sudah jadi macam ni dah. So dia masak macam ni dah okey dah ni untuk diangkat. Ini bau dia memang sedap. Jangan garing je. Dia pun dah betul naik minyak ni. Okay. Jangan garing. So, jangan angkat lah. Okay. Okay. Jangan angkat dia. Le, tak ada tinggal. Yang bawang tadi tu. Okay. So, lebihan minyak tadi tu jangan buang. Dan masukkan yang kita ni tadi dengan ayam tu. So, masukkan semua sekali. Okay. Saya memang suka dia cook slowly supaya dia masak lebih lebih sedap. Lama sikit lah akan masak rempah dia ni. Okay. So kita biarkan dia cook dengan perlahan-lahan. Dia rahsia nak masak ni kita tak boleh kelam-kabut. Kalau tak tu dia tak sedap rasa dia. So ini kena slow je. Okay. So nak boleh lama sikit lah sampai dia betul-betul pecah minyak dan lepas tu baru kita akan letakkan nasi. So orang tanya, rempah ni instant ke? Normally tak. Bukan normally lah, memang I takkan pakai instant. So I akan buat sendiri. Okay. Kita ada chef kecil. Chef, say hi. Hi. Okay. Kita dalam macam ni. Chef kita. Nampak tu dia dah pecah minyak. Tapi kita nak bagi dia kering sikit. Chef, sedap tak chef? Sedap. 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 So ni untuk ni untuk kita punya wangi. Nasi. Apa? Nasi wangi. Rempah ni wangi. Tu nasi dia kelabu. Nasi kelabu. Ini air untuk kita rebus nasi. Okay, ni beras yang kita dah rendam dia 20 minit. Lepas kita tuskan dia. Dan sekarang ni air ni dah mendidih. Okay, so air dah mendidih. So kita masukkan ke dalam air ni. Okay. Okay, so macam mana kita nak tahu dia nak masak? Beras ni dia akan timbul. Okay, beras ni dia akan timbul nanti. So maksudnya dia nak masak lah nanti. Ya, kenapa? Pecah. Macam nak? Tak. Okay, macam tu. Rasa dah macam tak sedap. Oh, chef risau. Takut kuali dia pecah. Okay. Apa perasaan chef hari ni? Masak. Masak apa? Chef masak apa? Masak nasi kerabu. Bukan nasi kerabu. Nasi biryani. Nasi biryani. Oh. Okay, chef cantik hari ni. Kita tengok sikit outfit chef hari ni. Okay, so dah siap dah. Kita letak nasi.
lepas tu rempah, lepas tu ayam dan juga bawang tu. Okay, so sekarang kita nak masak nasi ni. Okey, dah siap. Okey, dah jadi dah biryani kita. Sekejap je masak biryani. Okey, nampak tu. So sexy lah. Mega food air tadi. So sexy lagi. Satu lagi tips dia. Apa jangan duk pakai senduk lah. Pakai garpu. Yes, pakai garpu ataupun chopstick. Ngomok. Background memang macam ni. Semua memang background macam ni. Macam-macam bunyi ada. Oh, nampak tu. So sexy. Okay. Tak boleh sampai ke dalam sangat. Kalau nak okey lagi. Okay. Bubur napkin. Okey, tak apa ni video saya. Tak apa, bagi saya cakap dulu. Okey. Okey. Okey, dah siap. Alright. Boleh makan. So yummy, rasa sikit. So yummy, yummy. Rasa sikit, rasa sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Dah. So yummy. Apa patut try?